Assalamualaikum, selamat pagi boleh, petang boleh, tengah hari boleh, malam boleh, bergantung kepada masa anda menonton podcast kita pada hari ini. Tentunya selamat datang ke podcast iCaps ataupun Inkubator Kepimpinan Belia Sabah, kolaborasi bersama POV Kedai Kopi. Kita minum dulu. Bersama saya Faris Aziz, host anda, perantara anda, moderator anda. Bersama saya di studio, saya agak nervous ini hari tapi sambil excited. Seorang yang saya kenal sudah lama, daripada dia handsome sampai dia masih lagi bertambah handsome di usia 40-an ini, sama umur kami. Tentunya saya ingin mengalu-alukan kebersamaan kita. YB Datuk Fairuz Rendan, Pembantu Menteri Belia dan Sukan Negeri Sabah, Adun N8 Pintasan. Selamat datang YB. Masih Dari kiri pun, dari kanan pun tetap handsome, depan tetap handsome. Apa tips ah? handsome sikit. Paris masih handsome banyak. Kan? Tanya satu soalan. Tahun ini kita berdua sama menjangkau usia 40-an. Apa beza 30-an pergi 40-an? Sakit-sakit badan? Jaga makan lah. Okey. Kan? Mungkin start sudah. Mungkin dapat sudah apa? Package. Start lah ada package. Sakit pinggang belakang, semua keluar serangkai. Dijauhkan. Okey, tak apa. Itu cerita PM tepi nanti. Tapi apapun, terima kasih sekali lagi saya ucapkan pada YB kerana sudi datang. Hari ini kita relax santai. Dalam relax dan santai itu ada juga soalan-soalan serius, ada juga yang kita mau sampaikan kepada kawan-kawan kita di luar sana. Semoga orang bilang tu dengan perkongsian ni lagi banyaklah yang diorang faham, yang selama ni mungkin diorang tidak faham, lagi diorang faham lepas ni. Okey. Tapi macam biasa YB, sebelum ni saya interview YB Eric atau YB Samad Jamri. Dia pun ada kongsi dia punya cabaran dan sebagainya. Tetapi di round 1 ini lebih kepada peribadi, personal, fun stuff. Okay. Personal, fun stuff. Jangan risau. Jangan risau. Tidak sampai ke situ. Tidak sampai ke situ. Mungkin ramai yang mau tanya. Ada yang di antara anak-anak muda especially mau tahu sejarah politik YB sendiri. Bagaimana bermula, macam mana startnya, dan orang bilang tu apa yang buat YB sendiri minat untuk ceburi bidang politik. Okey, kita cerita sampai yang sekarang lah. Okey, yes. Sampai sekarang. Okey, Faris. 40. 40 lah. Saya ingat saya masih September. Atau saya yang tertua. Saya terlepas September. Oh lah, sama. Saya terlepas Happy cakap birthday. Kan? September man. Okey. Okey, soal politik. Okey, politik saya ni sebenarnya tidak ada cita-cita pun mau masuk politik atau sebagainya. Kan? Tapi sebelum ini pernah berada di kepimpinan pemuda. Okey. Kan? Bersama yang lain-lain dulu lah. Kan? Kepimpinan pemuda. So kalau dari segi politik, parti itu lebih kepada, saya tidak terlalu menonjol ke depan. Saya lebih ke belakang kerana saya biasa kerja ada bos. Okey. Mesti ada bos. Bila ada bos, kita ada ikut jadual Okey. untuk kita. Itu kebiasaan lah. Alright. So itu kebiasaan. So bila pernah juga berkhidmat dengan beberapa menteri di federal, Okey. kan, kawan-kawan. So lepas sebalik. Okey. Selepas sebelum PRU 14. Okey. Banyak masa di Sabah. Sebelum tu banyak Di Semenanjung. Semenanjung. Oh, okay. So banyak kawan-kawan di Semenanjung lah. Okey, lepas tu bila PRU 14, saya dengan bos lama lah. Okey. Bos lama. So waktu tu adalah kekalahan beberapa parti-parti yang dahulu. Ya, selepas tu kita cuti. Kan? Betul. Kita cuti lah. So cuti nada politik. 2018 ke atas lah Lepas kan. tu tidak mau campur politik. Lepas tu fokus. Memang saya ada sedikit bisnes lah. Okey. Kan? Lebih kepada jual-jual kereta dan ada berapa. Masa tu terfikir untuk sambung ke ataupun sudahlah? Kalau ikut betul waktu itu memang mau stop. Okey. Saat bila nampak pergolakan-pergolakan politik macam penat. Give up Kita juga give kan up ada sekitar. Kan kadang-kadang okey. Ikut politik ni, ikut parti ni, kita kena bukan gaduh lah. So macam kawan kita di sebelah. Susah. So saya ambil pendekatan ataupun keputusan untuk stop. Okay. Stop. So stop lebih kepada yalah, kalau kita mau bantu pun mungkin ada kelebihan untuk bantu, kita bantulah. Kawasan-kawasan susah ataupun orang-orang susah. Tapi bila pula mau berhenti tu, makin mau berhenti, makin kita dekat dengan
peluang atau peluang ataupun macam adalah kepimpinan yang lain lah. Okey. Okey, saya tidak rapat dengan Datuk Seri Panglima Haji. Okey, Saya tidak rapat. masa tu okey. Saya kenal, saya tidak rapat, tapi bila mana terjadi kala PRU 14 itu beberapa kawasan lah, termasuklah di Kota Belud. Okey. Kan? Yes, betul. So kita tidak ada tempat, kalau parti kita tidak ada tempat buat kedai kopi lah. Ya, betul Okay. untuk presiden. So lepas tu lama-lama jumpa, kebetulan waktu tu memang kawasan saya, memang saya kalau membesar memang di Kota Belud, tapi menghabiskan masa remaja itu memang di bandara. Okey. Okay. So selepas tu terjadi PRU 14, saya cuba dekat dengan yang berhormat Ketua Menteri. Okey, masa tu so belum duduk Ketua Menteri. cerita-cerita dengar, dia ada lain sikit. Dia macam bapak-bapak sikit lah. Betul, kan? betul. Cara betul. dia Yes. menegur. Kan? Sangat bapak-bapak, betul. So saya tolong kerana iyalah best lah kan, kita pun tak menyangka yang kita sebenarnya macam sekarang kita tak sangka kita boleh dulu kita cuma kenal Datuk Seri Panglima mungkin di billboard, Yes, kan? tengok di situ Lepas dan sebagainya. masih di Manju, kan? Betul. Tapi tiba waktu itu ada peluang bersama mereka, kan? Okey, saya ikut, tapi saya lebih kepada ikut dan itu adalah beberapa cadangan yang saya bagi terima pakai. Diterima pakai. Dan sampailah PRN 16, kan? Saya pun dah sangka siap. Dia bilang kau kena stand lah, kena stand. So saya bila saya dengar tu, apa perasaan bila kena tahu? Betul. Bila dia tahu, saya pun tidak confident sebenarnya, sebab banyak pengalaman, termasuklah saya rasa saya punya family sendiri YB Tempasuk menunggu jadi calon tu macam puluhan tahun juga. Betul. Takkan saya masuk terus ini potong tiba-tiba dapatkan. Sailang pula. Tapi dia siap, ni kalau rezeki so ambil. Memang okay, saya pun tidak mengharap. So petang tu dia buat pengumuman calon. Pengumuman calon, so kita masuk pulang. Last tu saya masih lagi terfikir-fikir dengan waktu tu Kak Serina. Yes. Dengan Datuk Jeplin. Tu last ni sebelum umum. Saya kakau. Kan? Masih lagi ragu-ragu juga, belum lagi confirm. Saya, macam-macam boleh berlaku kan? Okey, tu saya kakau. Dia bilang kau lah. Kan? So lepas tu kita mula umum. Kan maknanya kan saya bilang no turning back sudah first, kira pertama kali siap. Ini lain juga orang ni kan. Macam kalau iyalah sebut politik ni memang bila sebut politik percaya. Betul. Kan? Betul. Tapi dia apa yang dikatakan tu kalau orang bilang 99% memang betul. Apa yang dikatakan itulah yang akan berlaku. Kau akan di situ, kau buat ni, kau mau, saya mau buat. Maksudnya yang amat berhormat ni punya decision. Dia bagi. Dia bagi peluang anak muda lah. So dia bagi peluang anak muda untuk menjadi pemimpin. So menang kalah itu belakang cerita. Kan? Okey, dia umum lah. So kita umum. Best lah waktu umum tu macam menang lah. Betul. Kan? Betul. Kempen 15 hari menangis. Betul. Tidak ada pengalaman. First time tidak pengalaman. So kita kempen. So lebih kepada kempen anak muda. Betul. Kan? Tidak ada memburukkan, tidak ada modern punya kempen. Modern punya kempen. So kita mau kempen, kita promote diri kita. Saya mau berkhidmat. Itu saya. Okey, dan alhamdulillah menang. Dan lepas itu saya bila menang tu boleh. Kan? Saya ambil lagi. Sorry, dapatlah di sisa politik pun okey lah jadi bos. Kan? Sedangkan masih belum ada confident tu mau. Waktu tu sedangkan waktu tu kalau selesai politik itu saya tidak perlu jadi baby pun. Kan? Tapi tu harusnya anda apalah aja yang contoh lah adalah mungkin sedikit waktu itu ada sedikit gaduh-gaduh sikit lah. Tepat kan? Dapat harusnya saya politik okey lah. Kan? So saya masih jaga yang rumah Ketua Menteri lah. So di Kementerian Keuangan. So lama-lama ada rezeki saya jadi timbalan Datuk Arifin. Betul. Tugas-tugas SAS. Dan last tu dia bagi sekarang lah Kementerian Sukan. So itu sedikit sebanyak orang bilang perjalanan tu. Perjalanan tu lah. So kadang-kadang cepat daripada tolong-tolong belakang tabir ke dipanggil untuk jadi calon, ke setiausaha politik, ke tugas-tugas SAS, sekarang timbalan pula. Di Belia dan Sukan. Kita pun tak berjangka sebenarnya. Saya pun tidak berjangka apa yang pada waktu kita 2020 COVID tau. Betul. Kan? Betul. Apa yang kita waktu itu COVID, kita belajar cuci tangan. Kan? Betul. Ingatkan dulu masak lagi di rumah. Waktu dulu waris kan? Dulu kita bilang 2020 apa bayangan dia?
kereta terbang, kan? Zaman kita 90-an. Iklan Ya, waktu tu wawasan kita, 2020. Wawasan 2020. Betul, Iklan betul. kita kereta terbang apa semua kan semua terapung. Saya 2020 rupanya baru belajar cuci tangan. Cuci tangan, COVID. belajar masak di So rumah. tiba-tiba 2020 itulah terlalu banyak kenangan yang terjadi. Yes. Jadi masuk balik politik, Yes. jadi calon, Betul. Menang menang lagi. Menang lagi. Alhamdulillah rezeki betul lah. Alhamdulillah rezeki. Uh-uh. So berkhidmatlah sampai sekarang. Alhamdulillah. Saya ingat saya juga masa tu bekerja juga keras juga bersama pasukan masa tu. Saya ingat YB punya antara kempen dia bila video dia viral. Apa susah dia bilang. Kalau mati tanam. Itu tagline yang sebenarnya nampak kasar tetapi sebenarnya bagus. Cuba cerita sikit pasal okay. Tagline mati tanam ni, kan ramai orang dia kalau dia tidak paham dia akan cakap kasar juga dia ni. Kan? Mati tanam. Yalah mati tanam lah kan. Iya. Kan? Tapi dia lebih bagi saya dia mudah saya kan. Okey. Dapat mandat buat kerja. Buat kerja. Kan? Lapar makan. Betul. Kan? Betul. Kenapa mau terlampau banyak cerita? Kan? Stres ini, stres itu mati betul. tanam. Kan itu saya. Metafora dia lah batu kan. Mudahlah tapi saya tengok lama-lama banyak pula di kereta-kereta Mati tanam. Aku bilang mati tanam tapi bukan sekarang. Betul jangan. Jangan sekarang. Okey. Ya. Okey YB. Kalau dalam 3 perkataan, semalam hari itu saya ada tanya kepada YB Samad, dia bagi saya 3 perkataan yang menggambarkan dia. Kalau Fairuz Rendan, 3 perkataan yang boleh disimpulkan dalam 40 tahun kehidupan, apa 3 perkataan tu? Perkataan maksudnya saya ni seorang yang simple, happy go lucky, begitulah yang menggambarkan Fairuz Rendan. Okey. Yang pertama, menggambarkan saya. Okey, saya apa yang kau nampak itulah saya. Okey, kan? Itulah saya. Okay. Itulah saya. Kan? Apa di depan itulah dia. Okey. Kan? Okey. Yang kedua? Yang kedua sebenarnya romantik. Romantik lah. Enggak lah. Kalau ya betul mungkin. Mungkin. Dah, okey. Okey, saya itu saya kan simple saya kan. Saya maksudnya kalau bilang okey, hari ini kita buat ni, kita terus. Okey. So kita tidak lagi tubuh jatuh kuasa. Okey. Faham? Kan? Faham? Terus turun. Kan? Okay. Dan saya mudah saya. Waktu kempen inilah. Dan sudah jauh YB pun inilah. Beginilah juga. Kan? Okay. Sebab saya tidak mau didik diri saya, dia lebih kepada nantilah kan. Tidak lupa diri lah. Maksudnya apa Fairuz dulu, inilah Fairuz sekarang juga. Kan karena nanti habis penggal kita back to normal. Okey, betul. Kan? Setuju. Itu saya. So 3 perkataan itu adalah apa yang anda nampak di depan Datuk Fairuz ini, inilah dia juga yang ada di belakang. Bukan fake di depan lain belakang lain, maksud dia begitu kan? Okey. Yang kedua, orangnya simple, okey. Dan yang ketiga, tidak lupa diri. Maksud dia itu dulu dia begini, sekarang dia begini. Jadi kawan-kawan yang mungkin takut-takut, jangan takut-takut. Sama saya Fairuz Rendan 2015, 14, 10 sama juga. Sama sekarang sama juga. Saya rasa sama juga. Paris pun sama dulu kan. Sama saja. Satu lagi yang lebih orang bilang tu dikenali. YB ni dia ramai nickname dia ni, nama-nama timbangan, okey. YB Eric lah, Ginger pun Ginger Pung lah kan. Cowboy, daripada mana datang cowboy ni? Cowboy ni dulu macam okey saya pasal KB ke? Bukan juga. Pasal KB. Okey. So ada someone lah. Okay. Kan kawan bapa kan dia panggil lahir je laki kan cowboy. Kan? Oh. Tapi memang melekat. Kalau di Semenanjung tu ramai kawan memang semua cowboy. Ada yang tak tahu siapa Fairuz? Saya punya menteri dulu panggil cowboy. Kan? Okay. Sebab kenapa lu saya tidak mau sebut yang nama betul lah. Kan? Mamak saya ni kalau dia ambil nama anak, dia akan ambil semua nama artis. Saya bilang okey, Fairuz penyanyi. Siti Fairuz. Siti Fairuz. Tiba-tiba abang saya jadi Johan. Iya kah? Kakak saya jadi satu wayang, Laura. Macam tu lah. Okey. Betul lah yang itu sekarang. Okey. So bila tu, lekat tu, boy, senang. Sebab semua pun senang ingat. Betul. Termasuklah Datuk Seri. Dulu pun panggil saya Cowboy juga. Kan? Dia bilang cowboy. Lagi mesra kan? Kalau sebut Fairuz. Dan Fairuz mana? Kedua cowboy itu mungkin juga ada sifat dia lah. Selalunya saya memang solo. Gitu. Berjuang solo. Tapi sekarang kan ada tim lah. Cowboy melekat, okey. Okey, so perkongsian yang menarik untuk mukadimah. Macam biasalah, mana boleh terus soalan-soalan cepu emas kan. Okey, so tentunya yang kita boleh simpulkan daripada opening kita ni,
bagi saya rezeki tidak salah alamat, betul YB kan? YB Selalu dulu orang yang salah alamat. kan salah alamat kan, tapi rezeki tidak pernah salah alamat. YB dulu dia bilang dia selalu tolong di belakang tabir, selalu biasa bekerja, ada bos, sampailah dia bilang satu masa itu diberi peluang dan alhamdulillah rezeki menang dan sampailah beliau sekarang menjadi pembantu Menteri Belia dan Sukan. Jadi rezeki tidak salah alamat. Kalau kamu di luar sana kawan-kawan semua yang pernah macam sudahlah give up lah saya, jangan. Kita tidak tahu bila masa kita. Betul lah YB ya? Betul. Okey. So YB, nama kita punya podcast pun Inkubator Kepimpinan Belia Sabah, podcast Inkubator Kepimpinan Belia Sabah kolaborasi bersama POV Kedai Kopi. Jadi kita kupi-kupi dulu YB. Sila YB, kita rest kejap. Kembali lepas ni soalan yang lagi padu, panas dan mungkin yalah kita tunggu lah lepas ni. Minum. So okay guys, kembali lagi bersama saya Farish Aziz di podcast iCaps Inkubator Kepimpinan Belia Sabah kolaborasi bersama POV Kedai Kopi. Saya sangat-sangat happy, gembira dan teruja bersama saya YB Datuk Fairuz Rendan alias YB Cowboy, okay, pembantu Menteri Belia dan Sukan Negeri Sabah, adun N8 Pintasan, orang yang begitu senang di approach, mudah bercerita, tiada bunga-bunga, straight to the point. Jadi YB, di segmen yang kita seterusnya ini lebih kepada kementerian, kepada you as the pembantu menteri dan cabaran yang sudah YB lalui dan sebagainya lah. Okay, kita go through budget lah, budget kementerian 2024. Mungkin YB boleh share sikit melalui budget KBS 2023 setakat ni, apa yang sudah dilaksanakan? Okey, untuk KBS kan, untuk KBS ni dia tahun ni dia cuma antara kementerian. Okey. KBS yang paling budget dia itulah terendah lah. Bukan terendah, dia bagi next sikit. Next. Sorry. Bos. Bos. Okay. Tapi kalau soal daripada program hampir 80% sudah Alhamdulillah dijalankan. Okay. Sebab kita banyak sebenarnya program dalam KBS tu. Okay. Adun Belia yes. sudah, fellow SMJ sudah 3.0. Yes. Bantuan Syabas 2.0 sudah pun hampir selesai, insyaAllah besok boleh selesai. Kan? Banyak lagi. Sukan pun kita selesai. Yes. Saga Game kita selesai. Sukma kita selesai. Dan banyak lagi. Tinggal hanya sedikit lah. Kursus-kursus dan juga jelajah-jelajah di setiap. So on track so far untuk tahun ini kita habiskan sampai bulan Disember nanti insyaAllah? InsyaAllah boleh. Kan? Okay. InsyaAllah akan mengikut jadual lah. Jadual 80% kan? daripada itu kan. Mungkin tadi YB cerita ada sentuh sikit budget untuk belia dan sukan antara yang paling rendah lah. Okey, kita mungkin tidak salahkan, mungkin ya begitulah DP susul garlur tu kan. Tapi kalau ada harapan YB sikit lah untuk ditambahkan dan boleh penambahbaikan dari sudut macam mana YB rasa yang okay. Kita pernah duduk Kementerian Tugas-Tugas Khas. Okey. Tugas-Tugas Khas dia ada kurang lebih 160 lebih juta. Okey. Kan? Untuk semualah kan, education setahun dan juga beberapa perkara lagi lah yang melibatkan kementerian. Kan? Tapi kalau KBS ni kalau kita tengok dia punya setiap tahun, setiap sebelum-sebelum itu memang dia punya budget kurang lebih macam tu. So saya rasa macam tahun ini kita pun ada meeting dalam minggu lepas, saya tengok dia ada request besar sedikit. Kerana sebenarnya Kementerian Belia dan Sukan ni kalau orang cuma bilang KBS, bila sebut KBS, ini sukan saya. Sedangkan sebenarnya dalam Kementerian Belia dan Sukan ni banyak. Okay. Dia ada contoh kita simak kursus. Okey. Kursus daripada kursus memasak, menjahit dan dandanan. Semua ni lah. Asal melibatkan belia. Yes. Semua. Kan? Melibatkan belia semua akan pergi KBS. Alright. Kan? Ini bukan sukan, ini kursus. Ini kursus bukan sukan ni. Timpalan, macam-macam asal melibatkan belia memang dia KBS. So itu banyak. Itu terlalu banyak pemerintahan. Kan? Kadang-kadang kita faham yang setiap daerah tu mungkin lain dia punya cita mungkin rasa. kalau Kota Belud dia ini kami mau ada menjahit. Ataupun kalau Kudat mungkin dia perlu dandanan lah sikit. Betul. Wanita belia lah. Sebab belia ni di bawah 40. Betul. So maknanya macam kita masih lagi last belia. Beliau nak tahun depan. Kan? So selain tu dia ada juga pembangunan sukan di bawah MSN. Itu pun budgetnya agak besar. Sebab sekarang ni kena ingat Sabah terlalu memang yang paling ramai melahirkan atlet. Akan saya bawa soalan tu nanti sekejap. Itu dan
perlulah ada penambahan sebenarnya. Sebab dia bukan hanya program yang sudah disetting di kementerian, tapi bila ada terjadi contoh, MSS tidak dapat jalan ke Johor, duit tidak cukup. Kita yang datang bantu. Walaupun kalau betul di bawah KPM. Betul. So kita yang akan bantu. Bila kita bantu satu, bola tampar lagi. Betul. Bowling lagi. Tidak juga kita boleh abaikan. Kita bayar. Ini sukan. Jadi kita pun, kita pun, Paris sama aja. Kita ni pun mungkin kehidupannya sama. Betul. Kita bukan bangsawan. Ya betul. Betul. Kan? Sama. Struggle dari bawah jauh. Sama saja. So kita paham kita merasa semua apa perasaan dia. Ya. So saya akan fight untuk benda tu. So itu akan saya rasa perlu banyak lagi peruntukan untuk inilah membantu belia ni program sukan sebagainya. Dan kadang-kadang bila tidak ada peruntukan, bakat tekan di situ. Betul. Stop. Dan itulah harap-harap apa yang diminta pada tahun ini ditambah untuk program-program belia tu ditambah. Jadi banyak kita boleh bantu. Banyak boleh bantu lagi daripada situ. Ya, ada. Betul. Baru ni kadang-kadang saya tengok YB punya Facebook. Memang banyak yang macam YB cakap tadi, menjahit lah. Mula-mula saya terfikir, tapi sampai YB terangkan ini, itu sebenarnya ya begitulah untuk belia ni lain tempat, lain DP permohonan tu kan, lain sebagainya. Belum pun masuk sukan lagi, belum lagi acara, belum motor show lagi. Belum lagi terlalu banyak. Apalah belia ni banyak aktiviti. Betul. Jadi itulah. Alright. Itu membawa kepada soalan saya seterusnya ini, cabaran. Sebab lain kementerian pasti ada lain cabaran dia lah kan. Jadi macam YB sendiri, apa cabaran utama yang dihadapi oleh KBS selain daripada bajet mungkin, dalam usaha membangunkan belia dan sukan di Sabah ini, dan macam mana KBS sendiri cuba untuk mengatasinya? Untuk kalau kita lihat cabaran dia, kita simpan daripada bila saya masuk saya rasa 2022. Betul. Ujung. Saya sempat ke KSCI. Sempat apa? Sempat ke KSCI. Oh, okey. Waktu tu kita daripada tugas asas pindah pergi sains teknologi. Sekejap. Macam terus sehari. Hari besok. Terus call bos kan? So bila duduk. Boleh ni. So bila duduk saya ada jumpa dengan menteri, duduk Sri. Tu saya bilang saya pun kita bincang lah. Itu. Saya pun ada alat tuju. So kadang-kadang ni kementerian ni bila sebutkan pembangunan belia dan sukan. Dia apapun bila pun dia tetap itu moto dia. Pembangunan belia dan sukan. Cuma cara kita membawa itu macam mana? Betul. Kan? Driving mau senyap tutup radio. Mau rancak sikit pasang radio. Kan? Itu cara perjalanan dia. Betul. Perjalanan dia mau rancak ataupun dia mau slow. Betul. So kalau kita mau slow kita slow lah. Laju dan pelan. KBS akan betul. Dia akan senyap kan? Lepas tu tapi menteri saya dia open sikit. Selalunya dia bilang So saya bilang tutup korporat datuk buatlah, saya buat belia, saya tolong belia. Dan KBS ni dia paling banyak program. Actually satu hari minimum 4. So kalau YB sendiri at least satu hari tu 4, paling minimum 4 tu. Paling kurang lah tu Itu pun kita tolak-tolak sudah. Sebab tidak dapat kan takkan ialah pukul 7 di Kudat, pukul 8 di Sepitang. Macam mana mau jalan kan? Jadi so kita bagi-bagi lah. So cabaran dia satu selain tadi yang kita bilang budget tu kan, memanglah of course lah. Yang pasti yang budget lah. Betul. Sebab belia ni perlu banyak program. Banyak program, banyak budget mau pakai. Kan? Sebab program ni belia ni bukan cuma juga ikut program. Contoh kalau orang main bola, kan anjuran auto show, bukan semuanya pun ikut anjuran. Betul. Tapi lebih kepada penonton. Betul. Kan? Begitu. Kan? Macam bola lah. Betul. Kan? Macam itulah. Lepas itu dari sukan pula, memang kita agak banyak kekurangan daripada inilah facility lah. Infra kita lah. Maris pun tahu kan? Jadi kita nak macam Sarawak ni, dia punya facility memang agak lain. Dia satu bandar, dia dua stadium yang besar. Dan so kita ada kekurangan di situ. Kan? Lepas itu baiklah kan? Bila kita masuk kementerian, bila saya masuk, saya duduk, kan? Saya lebih kepada bawa semua staf keluar. Kan? Kita keluar, kamu tengok apa kita mau buat. Apa yang boleh buat. Jangan kita duduk freeze. Betul. Kan? Sebab belia dan sukan dia kena bergerak. Kan? Dia kena bergerak, kita kena aktif. Kan? Yang tinggal bertinggal. Tapi kita tengok itulah. Kan? Yang kedua itulah kena ubah sikit. Kita bukan menyarankan pegawai, tapi kadang-kadang mungkin pembawaan yang dulu dia lain. Begitu ya. So, tunggu dan lihat orang bilang kan. Kadang-kadang dia pun sampai penat. Baby, apa sih mau buat? Betul. Besok kita kena ni. Besok kita masuk Parlimen ni. Saya akan bawa. Kan? Saya akan bawa. So sebelum kita pergi yang step yang kedua, so apa yang kita mau ubah ataupun apa lagi. First saya bawa, saya rasa last year bawa pergi Parlimen ni. Staff yang bagian ni lah, kursus dan semua. Duduk. Lepas tu ada
Datuk SUT. Okey. Okey, kamu cerita apa masalah kamu. So dia cerita lah, Orang apa kau cerita, mau. apa Dia mau gini. Sebab belia dan sukan itu dia bilang kita kena gerak aktif. Yes. Dan so sekarang dia ada inilah. So kalau di MSN tu dia okey. So dia memang sudah aktif. Tuan Nasni okey sana. Asli memang aktif. Kan dia ada dengan timbalannya. Ya. Vel tu dia ada tim-timnya. Yes. So KBS pun kena begitu juga. Okey. Walaupun MSN tu di bawah KBS, tapi di atas kena aktif juga. Jadi maksud dia tu kan tidak boleh harap KBS atau menteri saja, semua kena together lah orang bilang untuk push benda ni. Dia kena, maksud dia kena ni lah kan, dia kena kreatif sikit lah. Kreatif, betul. So kadang-kadang kan kita kena tahu cita rasa anak-anak muda sekarang. Betul. So macam mana kan. Jadi kadang-kadang itulah. So pegawai kena peka juga. Betul. Kan. Cuma setakat ini alhamdulillah semua pegawai-pegawai yang bersama kita tu dia faham sudah. Dia faham. Okey, saya mau kursus ni diadakan minggu depan. Pop, dia sudah Kan jalan. Cuma Dia kalau ada perlu tu kita tegur. Kan, tapi dia orang pun pendapat dia orang kita terima. So dia orang happy kerja. Itu yang paling penting tu. Bila penting. leader kita menerima pendapat kita yang di bawah ni, membuatkan dia orang lagi dekat, lagi mesra, lagi senang bekerja sama, kan? Itu yang paling penting jauh. Tapi belia. Okey, perkataan belia ni satu orang bilang tu area yang iyalah dia orang ni kadang-kadang ada kita punya kemauan sendiri, pikiran sendiri, ideologi kita mau diterima saya. Ada kadang-kadang yang tak boleh. Saya betul. Ada yang begitu. Ada juga yang boleh level headed. Saya mau bawa cerita cabaran kita dalam ruangan cabaran. Sikit lah YB saya betul. Viral YB di Menara Kinabalu. YB cuba untuk menenangkan belia-belia, mungkin ada juga yang beliau kan masa tu kan campur-campur. Nampaklah macam marah, tapi sebenarnya tidak boleh juga di orang bilang tu judge dengan klip 20-30 saat. Cuba cerita baby, apa sebenarnya yang masa tu mau pergi TikTok ni, Facebook ni kita boleh tengok. Tapi tidak, jangan percaya 100%. Okey. Ada yang boleh percaya. Okey. Dia sebenarnya tu untuk konteks ya, ini yang berlaku tahun lepas kan. Tahun lepas viral. Saya nak tengok pun. Sebab kalau tengok kita akan marah, kita akan komen, kita akan lawan. Mari kita gaduh. Kan? Dan kita simpan lah. YB Pak. Adalah kan. Kita pun orang juga. Okey. Ya, orang dia, pandai juga. YB tak boleh marah. Kenapa pula? Kan? Tapi bukan marah yang tidak tentu lah. Yes. Kan? Ada bersebab. Apa yang terjadi waktu tu? Saya pegawai saya hubungi saya. Bos, Menteri Syelmi minta ni kasih kawan. Okey, Datuk Syelmi minta kasih kawan. Kan, kawan lah. Tapi kita tengah hari belum makan. Silap masa minta belum makan. Kan? Jadi kita berada di situ kalau silap jam 12:30. Okey, tengah hari itu. Kurang lebih lah. Kan? Jadi dia bilang memorandum tu akan diserahkan pukul 2 kalau silap. Okey. Kan? Okey, pukul 2 saya rasa kurang lebih lah. Saya pergi sana jam 2, jalan sudah jam, blok. Jalan tepi je, dah bersihnya sampai. Okey. Masih lagi, taklah kan kalau kita ni belum makan. Iya, memang. Memang panas juga itu, lapar lagi. Dulu saya pernah orang pernah juga buat himpunan di situ, serah memorandum kurang lebih 700 orang. Okey. Saya sendiri datang. Ambil. Okey, dan hantar. Tidak masalah. Lepas tu dia mau teruskan acara dia, itu tidak ada halangan. Sebab kalau kerajaan halang, maknanya dia tidak akan dapat keluar daripada pintu IMS. Betul, okey. Kan? Tapi ini kita bagi. Ketua Menteri bilang, okey bagilah. Tolong ambil. Waktu tu saya rasa Ketua Menteri dia ada program di Srigaya. So dia minta timbalan Ketua Menteri wakilkan. Saya hanya menemani. Kan? Macam biasa kasih kawan. Biasa duduk, kan? So bila orang sampai kurang lebih bukan jam 2, orang sampai jam 3, 3:30. So kita bagilah apa dia. Okey. Lepas tu kita tunggu, kan? Tunggu di bawah. Kan? Lepas tu satu dia bilang okey. Dia baguslah, budak tu bagus bahasa dia. Dia bilang tuan, dia bilang kami habiskan acara dulu. Acara. Saya terkejut lah. Tapi selalunya begitu, kalau dia sampai dia serah memorandum, and then dia teruskan acara dia. Kan dia tidak ada halang pun, kerajaan tidak ada halang, tidak ada halang, polis tidak ada halang. Okey, biarkan, jangan ada berlaku apa saja. Okey. Lepas tu dia bilang selepas tu kita bagi kita adalah mungkin klip tu saya duduk berdiri dengan Syelmi. Dia bilang okey. Apa? Waktu dia bilang okey. Tiba-tiba datang satu wakil, dia bilang okey. Kami tidak mau timbalan Ketua Menteri. Kami mau Ketua Menteri. Sebab kita sudah panggil. Okey. Syelmi Menteri yang bertanggungjawab. Betul. Dengan air. Pengarah air pun ada. Air pun ada. SUT KKR pun ada. Sana. So apa-apa mungkin boleh jawab. Direct lah kepada mereka. Dan sukan pun ada sana. Kita bagi.
Kan saya tidak boleh jawab lah sebab saya jaga sukan. Ya, sukan saya lah. Saya jaga air. Wakil Dan belia tapi, saya lah. Tapi itu wakil belia, saya turun. Okey. Lepas tu bila dia tidak menerima, waktu tu Kota Polis KK, Tuan Kasim, dia bilang, okey lah, kami naik lah. So naik. Kan? Bila naik, adalah laungan-laungan yang tidak sedap beberapa didengar. sedap didengar, kan? Tidak sedap didengar. So turun balik lah. Saya pun tengok, saya mendapat kadang-kadang minta maaf ya. Saya orang Sabah, ini negeri saya. Betul. Kan? Kadang-kadang ada yang berbunyi itu minta maaf lah. Ya. Kan? Bukan orang, saya tidak mau menuduh lah, tapi saya rasa yang ditahan-tahan itu pun tidak ada dokumen. Kan? Tapi ada beberapa lah student itu waktu saya duduk, saya tidak lari. Saya cuma mau tahu. Tapi waktu itu Ketua Polis mau tarik. So bila video itu diedit, jadilah saya macam kita pula saya yang kecewa. Macam kita pula yang melawan. Kan? Tapi saya tidak nampak sebenarnya bila turun dari itu, saya bilang marilah, kan, bukan mari-mari bertumbuk. Saya bilang mari, ada menteri di belakang. Saya tidak sangka pula menteri macam ialah lapar. Kan? Lapar. Kalau kita laparnya kita memang cepat marah lah. Kan? So, kita pun manusia, kita bukan robot. Kan? Jadi kayak turun. Lepas tu besok lain pula ceritanya. Selmi ada send video. Cip. Tutup lain pun seminggu dia pergi tengok. Boleh tengok okeylah. Jadi macam tu tak apalah. Tapi itulah macam Mobi bilang kan. Jangan dipercaya 100% bila dinampak apa yang kita ini kaji selidik dulu dan ini jawapan sebenar apa yang berlaku pada hari itulah kan orang bilang tu dan tiadalah itu sudah kita lupakan tinggal yang di belakang kita move ke depan kan kita buka buku baru dan harapannya semoga progres lagi baik di masa-masa akan datang itu yang lagi penting kan kita ni tidak boleh tengok ke belakang kadang-kadang orang ni suka pandang ke belakang yang di depan ni dia tidak peduli selalunya begitu selalu itu ya. Okey membawa saya kepada soalan infra. Okey, saya rasa kita masuk saya dulu sebelum kita break sebab tadi YB sendiri ada cakap antara masalah kita kalau kita compare lah bahasa Inggrisnya apple to apple kita sama Sarawak. Bukan mau compare tapi ya itu hakikat yang kita kena terima kan YB pergi Sukma baru-baru ni mesti YB sendiri nampak macam mana ada orang dan sebagainya kan. Orang bilang tu infra kita KBS dalam perancangan KBS dalam meningkatkan infra terutama yang berkaitan dengan sukan dan belia di Sabah ni. Okeylah kita bukan saja sukan, belia sendiri juga macam mana YB setakat ini. Kalau dari segi infra memang kita ketinggalan lah. Okey. Yang ketinggalan. Sebab kita pun last upgrade saya rasa waktu Sukma 2002. Yes, Sukma. So kita dapat. So betul. Yang bestnya kalau kita dapat Sukma ni, so kita ada peruntukan untuk upgrade semua. Kan macam Sarawak pun kita pergi waktu tu. Dia tengah upgrade tau. Betul. Tapi yalah tempat memanah, dia tempat yang baru, dia dapat kompleks dia upgrade apa semua. Kan? Bila kita jalan last 2 years Sukan C. Betul. Kan? SEA Games saya pergi Cambodia kita tengok. Wow, stadium dia lagi hebat-hebat lah. Betul. Walaupun dia punya negara macam kecil sikit. Okey. Kan tapi kita infra kita kalah. Kan daripada sukan. So kita lihat bila tengok story dia gitu. Kan? Kadang-kadang kita ni dalam infra ni kadang-kadang ada yang memang sudah diperuntukkan daripada federal. Okey. Kan? Tapi saya ada beritahu yang mau kata menteri, saya bilang kadang-kadang kita perlu pakai kita punya duit sendiri supaya cepat. Betul. Kan supaya cepat. Bukan daripada menunggu federal dia kan. Harap-harap tahun ini tambah lagi lah. Kalau bertambah budget itu ada keuntungannya. Kan maknanya mungkin boleh ditambah sedikit untuk upgrade kita punya infra. Betul. Kan? Tapi setakat ini memang banyak yang kita buat juga lah. Kita upgrade contoh stadium Likas terus upgrade. Betul. Ada VAR. Yes. Kan? Ada lagi sekarang pun tengah upgrade juga. Track sudah buat. Dan memudahkan siap kita lihat pasal kita punya kompleks sukan ni dia open lah. Yes. Kan? Public boleh guna. Untuk public boleh guna. Ada beberapa tempat stadium ni tak boleh pakai. Hanya untuk ini dan ini. Okay. Lepas tu kita cuba juga bincang dengan lembaga sukan. Lembaga sukan mungkin juga perlu ada cara baru untuk kamu manage benda. Kan setuju. Mungkin kalau dulu kita yalah kadang-kadang dia kompleks kita terbiar. Kan? Kadang-kadang dia just jaga. Potong rumput, mana yang itu saja. Itu saja. Tidak ada lagi lah benda. Sebenarnya kalau kita mencegah lebih baik daripada mengobati. Betul. So kalau kita mungkin ada sedikit kita buat. So kalau sudah besar dia jadi lain. Betul. So, tapi alhamdulillah sekarang kita break pelan-pelan dan baru ni tadi kompleks sukan Tuaran. Grandstand. Sudah buat lah. Alright. Sudah start. So maksudnya kita ada Likas, kita ada Penampang, kita ada Tuaran juga. Yang paling dekat. Okey. Kan itu. Itu daripada segi infra lah. Tapi kalau belia ni sekarang belia ni itulah juga cabaran besar lah juga. Kan sebab kadang-kadang saya kalau Paris tengok
dalam Facebook kah, dalam IG kah, mungkin juga status lah. Betul. Saya jarang cerita pasal politik. Okey. Sebab saya mau nampakkan sesuatu yang baru kepada beliau. Sebab kadang-kadang itulah bila jelajah tu saya banyak saya bilang sekarang ini jangan terlalu taksub dengan parti-parti politik. Saya mau memecahkan kita sebagai beliau. Betul. Kan? Saya buat dalam ucapan apa semua tu penyatuan beliau. Yes. Apa yang paling penting sekarang? Yes. Mindset. Kena ubah balik. Kan kena setting balik. Betul. Kena reset balik. Kan? Kalau tidak maknanya apapun tidak akan tercapai. Kan? Jadi bukan apa? Belia sudah berpecah. Kan kita Setuju. ini negeri contoh perpaduan. Betul. Jadi kalau tidak kesatuan dalam belia maknanya banyak perkara yang kita. Betul. Ini juga yang semalam YB hari itu ketika bersama dengan YB Samad, benda yang sama juga kita tekankan, iaitu kita boleh ada, bukan bilang perselisihan, ketidak sependapat kan. Okey, saya mungkin tak agree sama YB tak agree sama saya, tapi bila cakap pasal negeri kita kena together, bersatu kan. Kalau enggak, sana juga kita komplain, kita enggak dilayan oleh ini dan sebagainya, tapi kita sendiri di sini tidak bersatu. So itu antara punca yang mesti kita try cari solusinya kan, YB kan. Okay, so itu infra daripada segi stadium dan sebagainya. Sebelum kita berhenti rehat, saya mau tanya YB aspirasi dan sebagainya. Kemudian YB tadi YB sebut Sabah ni antara negeri di Malaysia ini yang produce begitu banyak atlet antarabangsa. Saya sebutlah biarlah Olympian, kita pernah ada Alex Lim Keng Liat, Elvin Chia, kita ada pemegang rekod kebangsaan acara 110 lompat pagar Rezam Shah. Pasukan bola sepak wanita kita 8 terbaik, 12 terbaik di Asia, bukan alang-alang tu. Atlet-atlet dan kebanyakannya orang Sabah. Apa kita punya inisiatif untuk kita teruskan bakat-bakat ni agar orang bilang tu memang tidak semusim, misal daripada zaman dulu pun memang kita sentiasa produce, tapi mungkin untuk lagi meningkatkan dan sebagainya. Masuk Datuk Aaron Menteri. Yes, betul. Pelari, betul. kan? Dari pelari jadi menteri lagi, betul. Jadi menteri. Sukansi. Jadi dia Aaron angin. So betul. Dia memang laju betul. Kan? Mungkin okey, side sikit tu. Mungkin itu antara salah satu kenapa Kementerian YB sendiri very good, sebab kita ada menteri yang bekas atlet. Dia tahu. Dia kadang-kadang kan kalau kita panggil tukang masak, pergi jaga bola, dia jadi lain. Betul. Kan? So minat dia tidak ada di situ. Betul. Minat dia mungkin pergi dapur. Betul. Kan? So kalau kita panggil orang yang lebih minat kepada pertanian, tiba-tiba suruh jaga bola, dia akan jadi lain. Betul. Kan? Betul. Okay. So mungkin Padang cantik lah mungkin. Bila macam selalunya pengalaman saya, setiap kali ada mesyuarat atau bersama menteri, dia kalau macam dia dengan atlet, so dia tahu. Yes. So dia tahu, contoh perjalanan kesusahan ibu bapa yang Training, hantar, apa semua. kita semua data apa sebagainya dia tahu. Kan? So dia orang sukan. Yes. So itu juga mungkin salah satu penyumbang untuk kejayaan sekarang. Okey. Dan kalau membawa kepada soalan saya yang first tu, macam mana, apa inisiatif-inisiatif untuk kita teruskan produce atlet-atlet world class ni orang bilang. Okey. So sekarang ni untuk atlet ini sebenarnya kan Sabah ni banyak bakat. Yes. Banyak bakat. Cuma peluang kadang-kadang tidak. Kan? Tapi hari ini saya tengok MSN banyak program-program kesukanan ni. So selain itu saya tengok kita pun banyak contoh. Kalau kita lihat dulu, kalau kelab bola satu saja. Yes. So dia tidak boleh lah lebih sampai 100 orang. Iya, betul. So mungkin dia yang sini maksimum lah 30. Kan? 30. So banyak kelab-kelab akademi yang baru. Betul, bukan? Sekarang ni banyak. Dan ditirap juga contoh yang macam akademi bola kan, bola untuk yang 12 tahun sampai ke 17 grassroots ni, akar umbi. So dia adalah tempat sudah peluang lah. Kan, peluang tu. So di situ baru kita tapis-tapis. Kan, tapis-tapis mana-mana yang kita boleh angkat lagi pergi atas. Kan, sama juga macam di MSN. Kan, bukan hanya yang normal, betul. Para pun kita juara. Yes. Kita juara. Betul. Tahun lepas yang Sokma kita menang. Betul. Kan, setelah kalau silap 8 tahun Sarawak pegang. Betul. So kita ambil habis 40 lebih emas. So baru ni pun Saga Sukma para kita 60 lebih, 62 lebih. Pun kita dapat 60 untuk semua. Okey, itu menarik. Jadi kita tidak pinggirkan juga, bukan saja yang upaya, orang kelainan upaya pun. Semua asal ada bakat, ada peluang, memang akan pergi jauh lah. Kan? Menarik. Baik, terima kasih YB Datuk Fairuz di atas perkongsian tentang bajet, cabaran dan juga infra. Sekali lagi yang baru bersama kami, selamat datang, selamat menonton podcast ICAPS, Inkubator Kepimpinan Belia Sabah, kolaborasi bersama POV Kedai Kopi. Dan kita chill, relax kejap.
lepas ini mungkin saya akan tanya beberapa soalan lain di pusingan yalah sukan kan, pusingan yang ketiga, pusingan rubber set lah ni sekejap lagi. Okey Wei ya. Okey, kita chill dulu, minum dulu. Okey. Itu saya simple, tidak lupa diri. Ini 3 kriteria saya punya tetamu jemputan pada hari ini. Yang berhormat Datuk Fairuz Rendan, tentunya pembantu Kementerian Belia dan Sukan Negeri Sabah, Adun N8 Pintasan. Memang daripada tadi bila saya bercerita dia ni memang itulah dia, apa yang anda nampak itulah dia. Simple orangnya, tidak lupa diri lah. Itu dia mengakulah. Tapi memang saya rasa memang daripada dulu beginilah dia. Okey, terima kasih yang baru bersama kami dalam podcast Incubator Kepimpinan Belia Sabah, kolaborasi bersama POB Kedai Kopi. Kita sudah introduction bersama yang berhormat Datuk tadi. Kita sudah tanya soalan-soalan tentang bajet, cabaran, infra. Membawa saya kepada segmen terakhir di mana kita mau bercerita pasal inisiatif unik mungkin, dan saya mau tanya Wabi impian dan aspirasi dia. Tapi sebelum saya pergi ke situ Wabi, ini yang bermain di fikiran terutama yang gila sukan lah, meminati sukan, yang masih panas saya rasa. Bukan juga isu lah, cerita inilah. Dia bilang kita lama sudah mau di-recognize sebagai tempat sukan, bukan saja sukma dan sebagainya. Jadi ada peluang konon baru-baru ini untuk kita menganjurkan SEA Games. Jadi host lah untuk sukan SEA. Tapi kita tolak. Sedangkan orang bilang Sarawak dan Penang ambil. Apa cerita dia ni Wei? Cuba. Okey. Share sikit. Kalau ikut pun siapa? Kita pun dulu pernah juga mencadangkan. Saya rasa last year. Ya. Last year jumpa KJ. KJ datang ke Kota Belud. Okey. Dia bilang, Cowboy, sukan SEA kena bincang dan kena bawa pergi Sabah. Okey. Macam senang. Kan? Okey. Memang ada inilah. Kan? Tapi apa yang berlaku baru-baru itu kita tengok Sarawak jadi host. Yeah. Dia baru jadi host Sukma. Okay. Jadi lagi host SEA Games. So Sabah waktu itu adalah cerita yang Sabah pun terima. Pun akan terimalah. Kan akan terima dengan kos kurang lebih 100 juta. 100 juta. Ya, 100 lebih juta. kurang, yes. Lebih kurang. Kan? Tapi dia punya venue itu lebih kepada Indo. Alright. Dia akan berlaku di sekitar SICC. So dia tidak akan pakai kompleks sukan, dia tidak akan pakai Indo. So macam mungkin taekwondo lah, begitu-begitulah. Yes, taekwondo, karate, mungkin e-games. Kan? So kalau kita lihat itu pengalaman saya, pergi Cambodia, pergi China, apa sebagainya kan itu game itu kurang. So memang saya rasa kalau dari luar pun, kalau melihat daripada segi lain, confirm ramai dari negara-negara lain akan turun. Tapi masalah dia bila sukan yang utama itu tidak di situ. So kita lihat kalau ada karate dia mungkin dia ada beberapa orang. Ramai juga lah, tapi tidak seperti contoh kalau dia ada olahraga, lari ucut semua ada. Football semua dia akan kompleks akan full. So dia ini antara sebabnya juga lah kenapa kita itulah. Tapi apa yang kita bincangkan bersama menteri saya dan juga yang beberapa ketua menteri, kan kita memikirkan yang kata menteri, daripada kita spend 100 juta ni duit kita sendiri. Ya, duit kita sendiri. Negeri punya ni. Kita sendiri. Negeri ni. Tapi sebenarnya 100 juta itu pun akan dipakai untuk bayar SLCC, beli beberapa perkara yang untuk kegunaan sukan tersebut lah. Sukan itu berjalan lah. So itu bukan dihantar ke kita ni kadang-kadang bila 100 juta tu macam kita membayar bukan. 100 juta itu untuklah kegunaan di sini. Menjalankan persiapan, bayar SLCC, bayar apa sebagainya lah. So itu 100 juta. So bila mikirkan itu yang beberapa ketua menteri daripada kita mau belanja 100 juta untuk itu kan, kita bukan downkan SEA Games ataupun semangat kita punya atlet. Kita better kita bersedia dulu, upgrade dulu kita punya infra. So 100 juta tu boleh pakai upgrade mana-mana infra yang perlu ataupun wujudkan lagi infra yang baru lah. Contoh macam renang kita ada top sikit kan, tempat memanah, hoki, yang lain-lain kan kita punya hostel tu pun sudah macam uzur, kan sudah uzur, tak boleh digunakan. So rasa yang mau kata menteri bilang buat dulu kita buat ini dulu, kan. Tapi tidak bermakna Sabah tidak menyertai sukan SEA. So atlet tetap akan kita tetap jalan, betul. Tetap akan mewakili Malaysia. Dan kita tidak tutup
opportunity di masa akan datang kalau ada rezeki lagi untuk kita buat, insyaallah. Kalau ada rezeki, kita mengharapkan kita dapat sukma awal. Okey. Sukma dulu yang menjadi kepentingan kita. Okey, kepentingan. Sukma dulu. Sebab sukma itu kita akan dapat juga peruntukan untuk seperti seorang. Okey. So itu peluang sebenarnya. Okey. Kan? Johor dulu pernah dapat. Ya. Kan? Okey. Tapi COVID, yes. Tapi upgrade semua jadi Semua upgrade. sudah Oh, boleh. untunglah di situ. Untunglah. Kalau ikut Sukma kita tapi punya nekat lah. timing kita 2002 kan. Sekarang sudah 2024, 22 tahun yang lepas. Kalau ikut mau sudah sun nih kan. Mau sun sudah, tapi kita ayalah mana tahu ada tiba-tiba negeri yang menolak waktu itu, mungkin kita boleh ambil awal. Lebih awal lah. Awal itu. Tapi Wiwi saya dapat satu juga, Wiwi. Masih juga ada peluang kalau SEA Games ni lagi 15 tahun, 10, 20 tahun dari sekarang. Saya rasa kalau sekarang pendapatan dan masa tu infra kita okey sudah. Mungkin satu infra sudah okey, pendapatan pun okey, kita tak boleh lawan Sarawak besar. Betul. Kita kongsi lah sama orang, bagilah sikit sama kita yang jadi sukan kita bagus. bagilah, mungkin kita boleh cadangkan waktu itu. Kita akan adakan sukan SEA di Borneo. So dia akan buat di Sarawak dan Sabah. So itu. Betul. Kan? Jadi itu lagi mudahkanlah kan. Kita mau juga. Tapi kita ada Saga Game tahun depan. Game juga. Tawau. Yes. Kan? Saga Game. Untuk Saga Game atlet dia lagi ramai daripada Sukma. Sebenarnya besar banyak besar. nih ya, Saga Game, Sukma. Ini antara sukan-sukan yang mungkin di antara pencinta sukan di luar sana perlu ambil tahu juga sebenarnya itu antara kenapa kita produce begitu banyak atlet yang cukup baik daripada Saga Games ini sendiri ya, Web ya. Okey. Inisiatif unik. Ini soalan yang sangat bagus. Okey, setiap kementerian itu pastinya ada inisiatif unik lain daripada yang lain, mungkin lain daripada federal punya, lain daripada negeri lain punya atau kementerian lain punya. So dalam pembangunan belia dan sukan tu sendiri, YB, apa inisiatif unik yang YB boleh kongsikan? Okey, kita ceritalah Saga Game. Okey, Saga Game salah satu. Tidak ada di negeri lain. Betul. Hanya aja di Sabah. Ya, okey, yes. Hanya di Sabah. So kita lihat ramai bila kita Saga, so dia go to Sukma. Ramailah negeri yang turun-turun tu tengok atlet kan. So Saga Game kita buat. Saga Game memang hanya negeri Sabah yang buat. Dan mesti Sabahan saja kah atau orang boleh juga? Sabahan. Mesti Sabahan saja. Sabahan. Ini macam kita punya pemilihan lah nih untuk ke Sukma dan daerah-daerah. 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 Okey. Alright, itu unik. Itu cukup unik. Saga Game kita, orang lain tidak ada. Okey. Kan? Lepas tu kita ada walaupun dia Kementerian Belia dan Sukan. Okey. Tapi kadang-kadang kita confused. Tiba-tiba kita ada bantuan dana syabas untuk belia yang berniaga. Okey. Kan? RM2,000. So ini pun kita sudah ke ya. Kan? Kadang-kadang seperti keliru. Berapa dalam budget total untuk ni? 10 juta. Wow. 10 juta dibagi. Setiap permohonan itu dia RM2,000. So kita sudah hampir selesai kan, 80%. Mungkin dalam minggu ni akan selesai lah. Buatlah apa dengan 2,000 tu? Bisnes kek kah? Kita pun pernah jual burger kan. Betul, bisnes burger kah? Bagi 2,000 dia sama, mungkin dia tidak boleh start lah, tapi dia boleh tambah. Okey. Tapi kebanyakan sekarang ni kan dia lebih kepada online. Alright. Online bisnes lah, dia bukan online yang dia faham? kan? Ya. Dia online juga. Tak kisahlah TikTok dia kah, TikTok apakah dia dia guna online, dia jual, dia lebih kepada gitu. So dia dengan RM2,000 itu mungkin dia boleh tambah. Mungkin dia boleh tukar handphone dia untuk dia online. Kan? Upgrade dia punya kios. Yes. Mungkin dia boleh tambah dia punya stok daging ataupun sebagainya. Yes. So itulah kan kita itu sebenarnya ada di bawah Kementerian Pembangunan. Tapi kita bantu juga. Dia melibatkan belia. Kan? Adalah tu. So ini skim Jaya Usahawan Belia Sabah atau Syabas. Ada success story dia yang orang dari 2000 sekarang ni dia sudah ada. Ini ada contoh di Tawau rasa. Okey. Tawau. Ni, Dia buat dia beauty makeup semua ni. Makeup semua lah. Okey. Jadi jutawan. Saya pun terkejut. Macam mana jadi jutawan? Tapi sebenarnya itulah dia just mungkin dapat dulu dia sebenarnya dia ikut. Kalau dulu berkumpulan dia 5,000. Okey. So sekarang ni kita lebih kepada individu 2,000. So 2,000 tu mungkin dia boleh beli dia punya tools. Yes. Kan? Macam kita kalau kita mekanik kita boleh beli Yep. tools kita. So boleh start jalan-jalan. Brush lagi yang bagus mungkin. Kan mungkin sebelum tu dia buat kawin-kawin. Betul. Mungkin sekarang boleh hire assistant. Sekarang mahal sekali. Kalau dulu mungkin 100, 200. Sekarang 1,000. Betul. Kan? So bila dia lama-lama dia makin besar. So tahun ini juga dia penerima. Walaupun dia sudah bergelar jutawan tapi tahun ini dia pun kita penerima juga. Kan? Maybe mungkin ramai di luar sana yang first time dengar, dia orang teruja, "Wih, ada begini ya." Kalau dia orang mau tahu dan mau cuba-cuba apply dan sebagainya, apa cara dia ni, Wabi? Okey.
sebenarnya, tapi sekarang habis lah. Okey, mungkin untuk tahun depan dan Untuk tahun depan. Ya. Tahun depan. Kita follow page Kementerian Belia dan Sukan Sabah. So kita akan iklan. Sebenarnya permohonan tu ada 2 kan. Sebelum ini dia memang online. Kan secara online dia ada dia punya persyaratan lah. So kalau dia berniaga dia kena ada trading license. Dia kena ada current account. Bukan kita bagi-bagi suka-suka begitu lah. Tapi hari itu kita ada bincang lah siap lepas Covid kan. So lepas Covid banyaklah belia yang mungkin gulung tikar tutup kan. Kita apalah. Takkanlah saya bilang saya jual kecil-kecilan online. Betul. Takkan ada current account. Mungkin saving lah. So dia mudahkan lah kan. So itu dia isi online. So dia akan dapat keputusan dia lulus atau enggak. Jadi saya tengok ramai juga yang mohon tu yang memang sudah sukses. Tapi kita faham kerana dia belia juga syarat dia memang tidak lari daripada kita ringankan lagi. Kita bagi kita ringankan. Alright. So kepada anda semua rajin-rajin follow social media Belia dan Sukan. YB Fairuz sendiri selalu rajin untuk update ada orang bilang tu info-info terbaru, ada bantuan-bantuan terbaru dan sebagainya. Jadi mungkin tahun ni hampir ke penghujung, tetapi insya-Allah dalam masa terdekat tahun hadapan akan ada lagi dan mungkin penambahbaikan dan mungkin bagi bajet yang akan berlangsung November 15 ada cerita gembira. Mungkin agak besar sedikit daripada sekarang. Amin. Kan? Okey. Terima kasih. Okey, itu antara orang bilang tu inisiatif unik sukan dan juga belia. Ada lagi? Ada lagi? Itu dah senang. Macam agak confused bila KBS. Kan? Selagi mana dia melibatkan belia. Kan? Contoh dia kalau di di Malaysia. Yang tidak pandai menyanyi, yang pandai menyanyi kita buat program menyanyi. Di pantas ya. Yang tidak pandai menyanyi dia buat lawak, dia buat lawak. So kalau di KBS pula, di KBS tadi. Yang pandai berniaga kita bagi dana. Syabas. Lepas tu yang sukan kita ada Saga Game. Open setiap daerah. Lepas tu yang baru ni anak-anak muda atau belia yang mau ada pentas. Ada pentas untuk berucap atau membahas ataupun menyuarakan pendapat ataupun kemohon belia. So kita ada Dun Belia. Dun Belia. Yes. Kan yang bersidang macam macam di Dun ya. Di Dun bersidang dia akan membahas soal ekonomi, soal perumahan, soal isu-isu. Ini mungkin suara hati ramai juga di luar sana. Bila ada Dun Belia ni, kita tahu ini bukan the real Dun lah, tetapi kita bagi peluang. Ini suara-suara ni didengar dan diambil oleh orang kata tu ahli Dewan Undangan Negeri sendiri, mereka-mereka yang berada di atas untuk sebagai suara belia tu sendiri. Memang diambil serius benda ni. Apa yang contoh sekarang? Kita bagi tas. Contoh dia ada 73 7 plus ada lantikan dalam 80. So kita akan bagikan dalam 5 atau 5 kumpulan. So dia bagi tas. Ini bahas soal ekonomi, ini bahas soal perumahan Sabah, ini bahas soal banyaklah. So daripada perbahasan dalam bidang tu, yang akan buat penggulungan adalah yang mau berhormat Ketua Menteri. Kan? Penggulungan. So daripada penggulungan tu kita akan baca balik. Tengok apa sebenarnya. So itu juga diangkat. Suara itu diangkat untuk itu diambil serius tu sebagai suara belia tu sendiri ya. Suara-suara belia tu. So jadi, kemauan tu. Kalau ada yang bilang alah ini asal-asal saja ni, tidak. Sebenarnya itu antara suara serius yang diambil oleh kerajaan negeri sendiri, yang amat berhormat Ketua Menteri sendiri mengambil serius perkara tu. Kita bagi mereka ruang, kita bagi pentas untuk mereka suarakan, bercakap. Kan? Menarik. Dan ada itu satu lagi last. Yaitu kita ada Fellow SMJ. Kan? Fellow SMJ sekarang sudah berlangsung 3 kali. Fellow SMJ 3.0. Kan? Pertama sudah, kedua sudah. Pertama, Fellow SMJ ni kita ambil yang pertama tu kalau silap dulu dah ambil yang budak-budak degree. Betul. 3.5 itu untuk duduk di setiap kementerian. Duduk merasai sendiri sebagai orang yang terlibat dalam kementerian yang sama-sama yang dasar semua dia tahu kerajaan. Dan selepas mereka di sana tu, so dia akan kita akan panggil Lasra. Apa dapatannya setelah contoh 6 bulan di situ. So dia panggil kementerian ni perlu lagi membuat ini dan ini dan ini sudah. Contoh gitu. So itu pun kita ambil. Kan disuarakan. Contoh soal dia bilang pertanian. Dan contoh pertanian perlu lagi ada penambahan soal pemberian bajet semua. Dia akan ambil kira itu. Kan? Dan yang unik dan best dia, mereka
yang cemerlang ataupun yang memang sukses dalam Fellow SMJ ni. program tu akan terus diambil kerja. I see. Okay. Itu yang 1.0. 1.0. 2.0 tu dia terbuka. Saya bincang dengan Presiden, Kasih longgar sikit DP longgar ni. sikit, Saudara Cory, kan? Cory, untuk 2.0 ni kita open. Okay. Kita jangan bagi, Mesti- macam gini lah, kita santai lah, office ni macam ni lah, kan? Office ni kalau ada bos ya, bos nak pandai pakai mesin photoshoot. Betul. Okay. Kan? Okay. Betul. Tahu Jadi, tu. jadi Kan? kita bagi peluang yang. Kita bagi peluang, bincang, setuju. Okay. Kita buka untuk budak STPM. Okay. Budak STPM, budak diploma, budak degree. Okay. So kita bagilah. So maknanya kita mencipta ataupun bagi peluang kepada belia daripada Semua level. semua label lah. Kan? Semua label. Okay. Semua label tu kita bagi. So maknanya dia akan dapat sendiri. So belia-belia yang luar, kami punya circle ni ada di situ. Kan? Itu. Selepas itu yang itu pun habis, mereka ada kerja di JLC, ada sudah diambil. Semua ni akan diletakkan. So sekarang yang berlangsung tu Fellow SMJ 3.0. Ini yang high skill. Oh, okay. Ini Dada sudah yang Naik. kita sebagai peluang. Yes. So kita kena buat. So setiap kali semua merasa lah. semua merasa. Level-level ni so semua sekarang merasa. ni kita mau buat yang label yang Lebih up. pimpinan yang lebih tinggi lah. Yes. Okay. Kan? Bukan untuk jadi apa, tapi kita tengok. So sekarang tengah berjalan, saya tengok memang rancak lah. Rancak so, sekarang ni. memang ramai. So harap-harap dia lebih sukses daripada yang sebelumnya. Dan ini memang dalam plan, kalau boleh kita jalankan setiap tahun benda ni. Betul? Kita Tun Belia, Fellow SMJ dan penambahbaikan lagi dari Kita tahun ke tahun. teruskan juga. Kita teruskan. Very good, something different, something yang unik saya rasa tiada di negeri lain atau kementerian lain buat. So itu antara inisiatif unik yang dilakukan oleh Kementerian YB sendiri. Okey, terima kasih di atas orang bilang tu perkongsian tu. Last but not least, impian atau aspirasi seorang YB Datuk Fairuz Rendan bukan sebagai menteri saja tetapi sebagai rakyat Sabah. Ini saya selalu supaya mengingatkan lah kan, supaya as a Sabahan, you sendiri apa you punya aspirasi, apa impian YB sendiri untuk Sabah tu lah, terutamanya untuk sukan dan belia tu. Okey, impian lah. Semua pun ada impian, bukan hanya impian untuk negeri tapi juga untuk diri. Tapi kalau impian untuk diri itu saya rasa saya sudah tidak terlalu mengharap ke label akan ke hanya berserah. Kan? Kalau ada rezeki sampai ke sini. Sampai di sini pun sudah kira label yang ini pun saya rasa sudah cukup. Alhamdulillah. Sudah cukup. Kan? Karena saya kalau kita tanpa mengejar yang impian-impian yang lain tu, dia jadi tinggal mimpi. Kan? Mimpi. Biarlah dia datang sendiri kalau dia mau datang. Kita percaya apa yang datang kita terima. Kan? Yang sudah lepas kita lepaslah. Kan? Tapi kita belajar negeri, daripada itu. untuk negeri ini saya mudah siap. Kan? Mungkin saya ini daripada suara sendiri sebagai rakyat Sabah lah kan. Saya ini bukan orang kaya ataupun orang yang berada, tapi saya mungkin di rezekinya ada untuk berada di mana tempatnya sekarang. So sekarang bila kita berada di satu tempat yang kita boleh bersuara, so kita bersuara. Kan? Jangan kita bersuara bila sudah tidak tempat untuk bersuara. Betul. Kan? Tapi mudah siap. Kan? Saya rasa kalau dari segi pembangunan Sabah dia berjalan dengan lancar. Dan siapapun akan menjadi pemimpin ataupun memegang tampuk pemerintahan, saya rasa dia akan memikirkan juga soal kemajuan. Kemajuan rakyat ataupun kebajikan rakyat negeri ini. Dan macam saya bila berada di Kementerian Sukan, saya bukan juga membangga diri, tapi saya bila kita mencapai sesuatu target-target yang tidak pernah kita capai. Kan? Dengan walaupun orang bilang kita pergi Sukma kita tidak berapa capai sasaran, tapi ada pencapaian yang baru. Tapi paling penting waktu itu kita semangat. Happy bila dengar tambah lagi pingat emas kita. Saya macam YB yang menang pingat emas. Kita sampai Sarawak, JC terbaik Sabah. Benda-benda gitu pun banyak kontingen dari Sabah. Sebab itu kita buat pertandingan juga kan Sabah. Kan? Lepas tu banyaklah kan, banyak sebenarnya. Dan terutama di bila kita jaga belia ni, kan banyak. Kan? Bila kita jaga yang para ataupun yang orang yang peka. Betul. Cabaran dia memang lain ya. Cabaran yang lain. Tapi saya tengok bila kita satu hati. Dan apapun impian saya satu saja. Saya mau yang Sabah dulu. Maksud Sabah dulu macam mana? Dulu ni, Arisa. Kita ada
5 rukun. Okey, ya. Kan? Percayaan pada Tuhan. Kepercayaan kepada Tuhan, Yes. Kesetiaan, kesetiaan kepada raja negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Okey. So kita tinggal 4. Apa yang hilang nih, Baby? Kesopanan dan kesusilaan. Okey. Kan? Okey. Itu sebenarnya Okey. itu sebenarnya yang kita hilang. Itu peringatan Kan? yang baik. Terima atau tidak terima, tapi itulah hakikatnya. Yes. Kan? Bila mana sekarang kan kita sebagai rakyat Sabahan. Kadang-kadang kita bangga. Negeri Sabah adalah negeri perpaduan. Okey. Kan? Kalau mau ambil contoh negeri adalah Sabah. Yes. Kan? Tapi kalau kita, bila saya sendiri sekarang saya rasa jauh. Banyak kita Banyak yang perbaiki. kita jauh. So sekarang kita tengok dengan pengaruh media sosial ataupun Yes. mungkin pengaruh-pengaruh yang lain, Ya. pengaruh yang lain. So belia-belia terutamanya, kita akan satu hati satu perkara. Ya. Bila mengutuk orang. Setuju. Betul. Betul. Kan? Terima hakikatlah kecam. Betul, sorry. betul. Kan itu. Boleh tengok di komen-komen, Boleh Baby. tengok komen. Kalau menghina ataupun mengecam seorang kita satu hati. Yes. Sekarang Kalau ada juara dunia, mungkin kita tiba-tiba saya dengan Faris. apa kau tahu? Oh, Apa kau tahu? Lepas tu kan, kita tidak lagi rasa segan dan silu tu, kan? Viral. Lepas tu kalau benda yang jahat-jahat tu, tag, share, kan? Baru kau tahu. Iya. Kan? Iya. Tapi Kita suka perkara yang melihat orang lain punya kejatuhan tu. sebab kita juga yang mula sebenarnya. Betul, betul. Kita mula. So kesepadan dan kesusilaan. Kalau dulu kita tengok, kalau dulu bilang bapak rotan anak. Sekarang anak purutan bapak. Betul kan? Betul. Kan? So Terima kasih di atas peringatan itu, jadi walaupun itulah. nampak macam mana, tapi jadi sebenarnya itu walaupun nampak macam simple, tapi itulah hakikat dia. Ya. Kita terima. Apapun paling penting dalam kita sebagai Sabahan, Yes. rakyat Sabah, kan? Rakyat Sabah, apapun pencapaian, apapun yang kita mau untuk negeri ini, kalau tidak ada perpaduan, dan tidak ada lagi kesopanan dan kesusilaan kita, makanya sia-sia semua itu. Kan? Jadi itu saya impress ya. Saya mau lihat balik, kalau dulu kita lihat Sabah ini orangnya yang bersatu hati. betul. Tolak pahaman politik, Yes. kan? Paham politik, kita satu hati. Betul. Perkara lain, habis campaign habislah. Habislah. Kan? Lepas duduk balik. Sekarang tak boleh. Tak boleh kan? Susah. Akan Dia takut. dibawa-bawa. Gambar pun selfie pun dia takut. Terbawa-bawa. Betul. Kan? Tapi saya panggil, okey. Yang Sabah sih tak kira apa parti, semua dapat. Yes. Kan? Yang penting kamu belia, Ya. tak mau cerita lain. Ya. Kan? So itu. Kita itu juga saya buat. Saya buat supaya tidak ada. Kadang-kadang orang takut kami orang lain, kami parti. Saya bilang ini tidak ada cerita begitu. Betul, betul. Hak kamu kena dapat. ya. Kamu sebagai belia dapat. Soal parti itu saya mau tahu cerita. Ya. Itulah. So paling penting bagi saya itu sih perpaduan orang Sabah. Itulah impian saya. Kalau perpaduan kita kuat, barulah kita Kuatlah macam negeri Sarawak. kita. Betul. Kita mau jadi macam Sarawak, ikut cara Sarawak. Tapi mau jadi macam Sarawak, cara kita Tidak betul. tidak betul. Terima kasih YB, terima kasih di atas peringatan itu. Saya rasa itu peringatan yang cukup baik. Bukan kipas, bukan angkat kaki. Kesopanan dan kesusilaan rukun kelima dalam rukun negara itu bukan saja dibuat di situ, dan kadang-kadang kita mau reflect balik, tengok diri kita tengok rukun negara itu, dan mungkin di situ kita boleh perbaiki apa yang patut kita perbaiki. YB, saya boleh request satu saya mau request. Saya mau cakap nih juga live. Boleh saya cakap off air, tapi saya mau cakap sama YB time on air juga. Saya ini main bola di Padang C, Kompleks Sukan Likas tu dari umur 7 tahun YB. Bolehkah kita upgrade Padang tu secantik YB? Padang C. Ketawa orang di luar YB. Sebelah Padang hoki. Saya main sama Jose Seton masa under 19 di situ. Terpelicuk kaki Jose Seton. Sampai sekarang Padang tu lebih kurang begitu. Kita upgrade YB. Boleh. Kau jawab batak apa pandai hilang? Apa? Batak apa yang pandai hilang? Batapuk. Batapuk kan? So, saya ingat. Kan? Waktu saya adik itulah. Itu. Kita sama-sama. Betul. Kan? Okey. Untuk yang itu memang insyaAllah kita buat. Cuma kadang-kadang saya pun, walaupun saya di Kementerian Sukan, ada beberapa perkara yang saya hafal. Kan kadang-kadang dia bilang ini Padang nih, Padang satu. Kan? Padang. Pasal saya ingat Sapa, Kompleks Sukan. Yang Padang Rugby itulah. Padang okey, yang di Sukma, Padang Sukma. Kadang-kadang okey. Padang C kalau setahu saya adalah padang yang di sebelah, yang sesama pemain bola lah. Padang di asrama tu, yang di sebelah hoki tu. Itu Padang Padang C. asrama tu macam Bukan yang buruk tu, yang di boleh simpan. sebelah netball tu. Itulah. Itu hari itu saya ada request untuk yang Padang yang dekat asrama yang lama tu. Iya, lama tu, yang kecil tu. Saya bilang kalau kita tidak mau bersih atau guna, kita mungkin untuk pertanian atau lembu. Apa? Penternak lembu. Kan? Oh, yang banyak Kurang rumput. banyak. Kan? So, tapi okey lah. Bakat sukan sudah hantar.
So, maksud sudah itu menyindir gak juga tuh sebenarnya? Bukan ya, sebenarnya, tapi mungkin mau sampaikan bahasa tuh tidaklah terlampau jahat, betul, tapi mungkin betul. cadangan lah. Kan? Dan jadi itu dia orang laju lah dia. Iya. Kan? Itu macam nasihat abang-abang, bapak-bapak ini kepada Ya, kan? sebenarnya kan macam Padang nih, Iya. kan itulah mungkin itulah perlu juga ada seorang yang memang untuk khas untuk Padang. Iya. Ini Itu kadang-kadang kepakaran dia kan? Tidak lain kau suruh buat Padang. Betul. Dia Macam yang oke bilang tadi lah, tukang masak kau suruh atur. Tukang masak kalau dia yang jaga Padang, yang Padang, dia tahu lah bila mana Padang tu dia rata atau ada betakung dia siam pasir kan. betul. Tapi kalau dia bilang oke, ini itulah mungkin dia lain pandangan, lain orang lain pandangan. Yes. Jadi simpanlah orang yang betul. Betul di situ. Terima kasih YB Datuk Fairuz Rendan kerana perkongsian yang cukup baik. Saya pasti dalam lawak-lawak lucu-lucu anda tengok kami berbicara, berdebat dan sebagainya, ada keseriusan dia dalam tu dan kita ambil serius, kita pandang orang bilang tu cadangan dan sebagainya ini untuk kita sama-sama majukan Sabah. Tapi terima kasih sekali lagi atas peringatan yang terakhir, kesopanan dan kesusilaan itu. Saya rasa itu antara highlight selama 1 jam 11 minit kita bersama-sama YB. Thank you very much. Okey, dan semoga bukan yang terakhir, akan ada lagi siri-siri yang lain insya-Allah, kan? Dan kepada anda yang bersama kami, terima kasih saya ucapkan bersama saya Faris Aziz dalam podcast ACAPS Incubator Kepimpinan Belia Sabah, kolaborasi bersama POV Kedai Kopi. Ada kata-kata akhir YB, ucapan lagu kah, 7 lagu kah, apa-apa? Tidak juga. Itu saya. Okey, kalau mau follow IG ke apa, mana tahu ada peminat. Okey, boleh. IG saya kurang. Okay. Kurang main IG. Okey. Kan TikTok lah. TikTok, kan okay. follow TikTok Fairuz Rendan. Okey. 15. Alright. Kan 15. FB? So itu saja. FB pun sama. FB Fairuz Rendan sama juga. Alright. Kan tapi lebih kepada TikTok. TikTok tu banyak kita contoh macam Syabas tadi, ada yang iklan dalam lah. Dalam so macam-macam lah, tapi lebih kepada promosi rumah SMJ. Kadang-kadang orang dah beritahu, saya beritahu lah. Walaupun sebenarnya rumah SMJ yang saya review tu untuk kawasan saya. Oh, okey. Tapi ramai tanya. Terus jadi tempat bertanya terus. Saya rasa nanti WWB lain tu kena promosi juga tempat orang. Jadi kalau orang mau tanya di situ pun YB tidak lupa diri di situ. Kan itu dia punya 3. Saya jawab juga. Saya jawab. Okey. So thank you very much guys. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa di episod yang seterusnya bersama saya Faris Aziz dan juga YB tentunya, YB Datuk Fairuz Rendan. Terima kasih. Kita jumpa lagi di episod yang seterusnya. Assalamualaikum, bye.